بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu sekalian Alhamdulillah pada malam ini Malam Jumaat 5 Zulqa'idah 444 Bersamaan dengan 25 Aribunan 5 2023 kita mula baca sebuah buku yang menarik tajuk dia comel nama dia kitab ni Ahadisud Dajjal Ahadisud Dajjal fi sunnatin nabawiyah hadis-hadis yang menyebut tentang Dajjal nama dia, sifat dia, bahaya dia, cabaran dia semua yang berkait dengan Dajjal dan diikuti dengan penjelasan dengan peta di mana tempat munculnya dajjal di mana tempat berlakunya perbalahan di antara orang Islam dengan dajjal dan juga yang berkait dengan tanda-tanda kemunculan dajjal kita ini kecil ya Sania. Ha, ya ditulis oleh Syekh Dr Abdul Muhsin bin Muhammad Al-Qasim Imam wa khatib al-masjid nabawi syarif Di Madinah Alhamdulillah Jadi kita baca Sebab sehari dua ni Ramai sangat peminat Duk cari dajjal Dajjal ni jangan cari Kita kena lawan dia Jangan duk cari dia Ini setengah orang dia cari dajjal, cari dajjal Jangan cari Dajal dilindungi Kita minta pelindungi Allah Ta'ala Daripada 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 dajjal InsyaAllah kita ni kecil Kita cuba habiskan dalam masa yang Beberapa siri lah Dalam masa tu beberapa siri Jadi anak akan baca Kemudian kita akan terjemah dan huraikan Secara ringkas Kalau hurai panjang pula Jadi tak habis kita Kata di Al-Mu'allif Rahimahullah Ta'ala Dr. Abdul Muhsin Al-Qasim Wafakullah wa hafizahullah. بسم الله الرحمن الرحيم المقدمة الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن, أم... فإن أمر الساعة شيء عظيم إيشو yang dengan بندب صار وبرحمته سبحانه rahmat Allah SWT kepada hamba-hamba dia nya ja'ala lis saati dia jadikan bagi kiamat itu ada tanda ha, tanda tu ada kita hari ni pun jangan duk gopoh lah tanda memang banyak dah tanda berlaku tapi belum banyak lagi yang tidak berlaku ni kita nak kiamat semacam ni kejap-kejap duk tabai Imam mahdi dah ha duk cari mahdi nak jadi tentera mahdi macam-macam cerita liyunibal khalqu ilaih supaya bila ada tanda-tanda kiamat tu supaya manusia ni bersedia wayastaiduna lilhisab dan mereka bersedialah untuk dihisab kembali selepas daripada kita mati wa kama ja'ala sebagaimana Allah jadikan kiamat itu ada tanda ja'ala li ba'dhi ashratiya alamatun tu'rafu biha sebahagian daripada tanda-tanda kiamat itu ada tanda pula yang kita boleh kenal boleh tahu boleh tahu oh ini fitnah ini perkara yang berbahaya di antara tanda kiamat yang ada tanda itu iaitu kelurul lah, masiihid dajjal apabila keluarnya al masiihid dajjal maka dia bawa beberapa ciri yang kita kena kenal kita kena tahu kalau kita bertemu dengan Dajjal kita boleh berlawan dengan dia ataupun kita tahu ini fitnah ini penipu besar jangan dipercaya jangan mudah mudah ikut dia wali azimi fitnatihi besarnya fitnah dajjal ni teruk sangat besar sangat bahaya sangat hazzara kullu nabiyyin ummatahu minhu semua nabi-nabi yang terdahulu seribu lebih satu ribu nabi itu telah memberi peringatan kepada kaum dia dajal dajal wan nabi sallallahu alaihi wasallam hazzara minhu nabi kita juga telah memberi peringatan amaran kepada umat dia wajalla amrahu bi awdahil alamat nabi nyatakan tanda-tanda dajal ni sangat jelas kenapa sebab dajjal ni muncul di akhir zaman umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana kalau Nabi Nuh tu awal sangat lagi lah nak, nak jumpa dajjal tak akan jumpa. Tapi dengan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dekat dengan kita. jangan dia berani kita. Jangan dia rasa sedap hati sangat. cuma jangan kopoh lah nak nak cari dajjal dah ni. Zaman yang Covid baru ni kuat nak cari dajjal. Allahu akbar. Habis mendajalkan orang. Ustaz-ustaz yang boleh terima fatwa penjara ke dajjal. Jadi dia cari dajjal kita pula jadi dajal. Nauzubillah minal khuzlan. Kita minta pelindung Allah Taala daripada tertipu dia dengan perasaannya sendiri wal iazubillah. Jadi kata di muallif oleh kerana besarnya fitnah dajal maka saya telah mengumpul hadis-hadis yang sahih. Banyak je hadis ni, ha tak sahih banyak. Tapi tuan syekh kita Abdul Muhsin dia kata aku kumpul hadis-hadis yang sahih al-waridah fil masih dajjal yang menyebut tentang dajjal dan aku nyatakan lafaz-lafaz dia yang pelik dia nyatakan makna dan kalau dalam hadis itu menyebut tempat nabi kata keluar di sini aku bawa peta di mana insyaallah bila sampai waktu nanti kita akan tunjuk peta ni kepada jemaah dan di akhirnya wa zakartu asbaban najati minhu aku juga akan sebut sebab-sebab yang boleh menyelamatkan kita daripada dajal. Liyazda da yaqinul muslim supaya orang muslim bertambah yakin bila tengok ah dajal ni tak usah duduk tak usah duduk kelentunglah mu dajal. Maka mereka akan menjauhi dajal dan menyelamatkan diri daripada fitnahnya dan aku namakan kitab ini ahadisud dajjal fi sunnatin nabawiyyati hadis-hadis yang menyebut tentang dajjal dalam sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam wa tawdihuha bil kharaitil muasirah dan penjelasannya dengan peta semasa. peta semasa ni di mana tempat kita akan tunjuk nanti insya-Allah. As'alullah an yanfa'a bi hadzal kitab wa an ya'simana min fitnatil masiihid dajjal Aku berdoa kepada Allah SWT supaya Allah jadikan kita ini bermanfaat dan Allah menyelamatkan kita daripada fitnah dajjal. sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabi ajma'in wa ba'd. Jadi kita ini baru ditulis pada pada 25 Rajab tahun 1443. Baru lagilah. Itu Muqaddimah al-muallif kita masuk kepada perbincangan. Yang pertama Ismul Masih Dajjal. Dajjal ni ada beberapa nama mengikut riwayat yang sahih. Ha, nah, ikut riwayat tak sahih tu banyak. Kita nak ambil yang oh sahih sudah lah. Oh, tak sahih jangan kacau. Sumyal Masihul Dajjal bi ashari awsafihi. Dajjal dikenali, dinamakan dia dengan sifat dia. Dinamakan Dajjal dengan sifat dia. Jadi timbullah empat nama. Ha, tanda ni pelajar dajal ada empat nama. Yang pertama Al-Masihud Dajjal, Al-Masih Ad-Dajjal. Itu yang pertama sekali nama dia dajal, Masih Dajjal. Apa mana Masih? Masih tu maknanya orang yang menyapu. Itu makna masha, sapu. Dajjal pembohong. Sebab nama lepas ni. Ini kita nak kenal nama dulu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Auzu billahi min fitnatil masiihid dajjal." Naklah kamu minta berlindung Allah Taala daripada masihid Dajjal. Minta berlindung dengan Allah Taala. Hadis hadis Abu Muslim. Tengok dalam risalah kita di akhir solat sebelum bagi salam kita dah baca doa ni. Ha, kita minta perlindungan Allah Ta'ala daripada empat perkara Allah inni a'udhu bika min azabil qabri Wa min fitna wa min azabi jahannam Wa min fitnatil mahya wal mawad Wa min syarri fitnatil masih dajjal Jangan tak baca doa ni Dalam buku kita ni ada Dan jika pagi petang ni kita sudah bagi pada para jemaah Yang tak dapat bercetak boleh dapat di alam maya Alhamdulillah Nama yang kedua Masihud dalalah Masihud dalalah mana masih yang sesat. Eh, maaf, hadis tadi Uzu tu rawahu Muslim. Hadis yang kedua ni, hadis Masihud dalalah qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam Masihud dalalah yakhruju min qibalil masyriq. Nah, maknanya masih yang sesat ini akan keluar dari sebelah timur. Mana tempat dia tu? Di sebelah sebelah timur tu belah Iraq. Timur Madinah. Bukan timur kita sini. Hadal hadis rawahu Ibnu Hibban. Rawahu Ibnu Hibban. Yang ketiga nama dia Al Awarud Dajjal. Si si mata sebiji yang pembohong. Awar tu mata dia sebelah tak ada. Sebelah je, dia ada dia ada sebelah je biji mata dia. Dia panggil Awar. Awar ni mata sebelah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam innal awarad dajjal Nabi namakan A'war dajjal si mata sebelah yang penipu itu iaitu Masih ad-Dalalah. Masih yang sesat. Ia khruju min qibalil keluar dari pihak timur. nanti nanti sampai perbincangan tempat kita akan tunjuk plan ataupun peta di mana ke tempat keluar. Fi zaman ikhtilafin nas wa furqah. Dia akan keluar di zaman manusia ni berbalah dan berpecah-pecah orang Islam tak tahu berapa kumpulan ada tak tahu berapa kumpulan nah, rawah ibn hibban hadis ini sama juga daripada ibn hibban ana dah tunjuk kitab yang dikumpul oleh seorang pelajar kita nama dia Ikram dia kata di di Malaysia sekarang sudah ada 60 agama di Malaysia 60 agama ada bukannya mazhab-mazhablah agama yang dianuti 60 ada. Ha tengok ni. Dajjal akan keluar waktu zaman tu zaman perpecahan umat Agama apa ada 60. Kok kita sama kita umat Islam pula pecah penggah habis. Masing-masing duk tuduh menuduh, kata mengata, Allahu Akbar. Ini di antara ciri-ciri nak mari dajjal tu macam itulah keadaan. Nama yang keempat al awarul kazzab si mata sebiji mata sebelah yang kazab yang pendusta empat nama qala an nabiy sallallahu alaihi wasallam ma buisa nabiyun tidak dibangkitkan mana-mana nabi oleh Allah azza wajalla illa anzar ummatahu al a'war al kazzab semuanya akan memberi peringatan kepada kaum dia tentang si mata sebiji yang pendusta itu hadal hadis muttafaqun alaih jadi kita ada empat nama masih Dajjal Masih Apa ni Masih Dalalah Al-A'warul Dajjal Al-A'warul Kazzab Ada satu nama yang kelima Dia panggil Al-Masih dengan Kha Masih Kha Al-Dajjal Kata di ibnu ibnu Ibn Abdul Bar Rahimahullah Sebahagian ulama hadis mengatakan Al-Masih dengan Kha Ataupun Misih misi dengan mi bagi bawah kata di Ibnu Amril Bar itu adalah nukilan yang khata nukilan yang salah jadi kalau kita jumpa Mesih la tak bagi atas Mesih kalau jumpa dengan kha kembalikan kepada ha al masih itu nama dajal sekarang kita akan bincang kepada sababu tasmiyatihi bil masih dajal kenapa dajal ni nama dia Mesih Ingat molek. Nabi Isa juga dikira dengan Al-Masih. Al-Masih Isa bin Maryam. Ia ni Al-Masih Ad-Dajjal. Al-Masih Ad-Dalalah. Jadi apa makna Masih? Ismul Al-Masih Ad-Dajjal murakkabun min kalimatain. Masaha Masaha Dajjal. Dua kalimah. Dua kalimah. Walikulli wahidit dati minuma makna. Setiap nama, setiap kalimah itu ada makna kenapa dinamakan kepada Dajjal. Yang pertama, Al-Masih. Masih, Masih ni makna sapu. sapu. Sebab Dajjal ni masahal arda. Dia boleh sapu bumi. Pagi duduk sini, petang duduk barat Timur, di barat Dia berjalan laju. Macam mana tahu? Dia akan mengembara di atas muka bumi ini, pergi sana sini sana sini, Dua tempat saja Dajjal tak boleh masuk Makkah, Madinah ha, Tak boleh masuk Dia nak masuk di bumi Makkah Malaikat kawal Malaikat jaga Tak boleh masuk Siapa ke Madinah Dia duduk keliling kawasan Madinah Nak masuk tak boleh Malaikat jaga Yang lain-lain Ya ta'uha Semua dia akan pergi Allah nasallallahu alaihi wasallam atawa. Maka nama dia Masih. Masaha makna dia sapu bumi, jalan rata semua gitu. Itu satu. Sebab nama masaha yang kedua li'annahu mamsuhul mabsu, 'ainil wahidah sebab sebiji mata dia tak ada. Ha, jadi terkenal dengan nama si mata tertutup sebelah. Sebelah yang mata dia ada. Ha, sebab nama masaha. Habis cuba terangkan kepada kami kenapa Isa nama masih? Nak dengar juga tak? Nabi Isa nama masih. Dajjal nama masih, masih Dajjal kita tahu dah sebab dia mashal ha ard dia berjalan atas bumi dan mata dia sebelah Nabi Isa Allah Taala beri anugerah mukjizat dia di tangan dia Nabi Isa kalau orang buta mari Isa sapu mata sapu serak dia lasik dengan tangan dia serak celak mata itu mana mas, mas al masih ia Isa dia punya mukjizat dia sapu dengan tangan kalau orang mati orang ni mati mejuk tak sempat nak nak bagi tahu lah di mana duduk dia punya apa ni simpan duit dulu kalau orang simpan harta ni dia gali korek dulu tanah simpan situ letak dalam dalam bukit jadi anak dia jumpa Nabi Isa Isa boleh panggil pak cik oh pak cik bahasa Arab tapi dia pun mata gapo dia tanya kejak kelate pula orang ni nah ha jadi dia boleh dia boleh boleh hidupkan balik orang tapi sekejaplah dia bukan, bukan hidup bangun semula seketika ya, itu nama masih Isa ibnu Maryam ha, jadi Nabi Isa ada mukjizat dia masa dia boleh sapu dengan tangan dia orang buta orang kulit bala berkapu ni sapu comel pula ha, macam kita lagi ni pembedahan plastik dia panggil Isa boleh buat Allah itu dia panggil Isa ibnu Maryam baik makna dajjal apa pula Kenapa nama Ad-Dajjal? Ad-Dajjal Dajjal, Ad -Dajjal, Dajjal ni dia annahu kazzab kerana dia pembohong. Pendusta. Dajjal ni se -se, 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 se satu jenis makhluk yang pembohong, pendusta itu Dajjal. Dan juga sebab yang kedua litamwihi al-nas, sebab dia mengelabui pandangan manusia. Orang ikut dia nampak Dajjal tu betul hebat macam Tuhan, Tuhan dia tu sebab itulah dia, dia bawa surga dengan neraka kalau neraka dia tu surga kita surga dia tu neraka itu dia panggil Dajjal kerana dia mengelirukan orang kerana itu tulis ini pelajar ahli-ahli sihir ahli-ahli nujum penilik nasib ni dikenali dengan nama Ad-Dajajilah Ad-Dajajilah maknanya dajah-dajah kecil sebab apa? Sebab dia duk tipu orang. Ha, dia tipu orang, klien tu orang. Dia Dajjal, jadi dajal. Mana jadi mana-mana yang duk tipu orang, sama ada dia bomoh ke, dia apa saja ahli ke, penipu itu spesies dajal nama dia. Spesies dajal. Tak kira lah najah mata dua ke, Dajal mata sebelah ke, kita tak kisah yang pentingnya sifat tu sifat dajal. Ha, tapi dia panggil dajal je lah, mana dajal kecil lah, anak cucu dajal. Dajjal sungguh ni Yang sifat dia kita akan belajar nanti Kita tengok kepada Subutu Ahadisil Masihid Dajjal Telah sabit Hadis-hadis yang menyebut tentang Dajjal ha, Maknanya hadis Hadis yang menyebut tentang wujudnya Dajjal ini sahih. Naam Hadis sahih. Al ahadisu waridatu fil masih dajjal ahadisu sahihatun mutawatiratun min turuqin kathirah Mana hadis yang yang meriwayat hadis tentang dajjal ini sahih mutawatir mana diriwayat oleh ramai sahabat daripada jalan yang banyak mustahil perawi-perawi tadi nak berbohong ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam tak mungkin. Ah wa man yunkiruha siapa diingkar tak ada hujah bagi dia engkau kerah kepala begitu ya qala <tutuk> al imam Ibn kasir rahimahullahu taala ibnu kasir mati pada tahun 774 Amma ahadisu zikri <tutuk> dajjal Hadis-hadis yang menyebut tentang dajjal Faqad Serta dajjal saja Kasiratun jiddan Banyak sekali Tak mana kita nak hitung dia tu banyak bilangan dia Lintisyariha <tut> Kerana tersebar hadis itu dan ramai perawi dia dalam kitab as-sahih as-sihah wal hisan wal masanid banyak dalam musnad musnad banyak dan lain-lain itu kata Ibnu Kasir Kata Ibnu Kasir lagi dalam kitab Al Bidayah waqad angkarat tawaifun katsiratun minal khawarij. sekumpulan daripada puak khawarij. Turuh ni pelajar, khawarij ni siapa? Kumpulan yang menentang Sayyidina Ali itu peringkat awal. Penentang Sayyidina Ali. Wal Jahmiyah Jahmiyah ni siapa Pengikut Jaham bin Safwan Yang duk nafi sifat Allah Ta'ala ni Duk ta'wi-ta'wi semua tu Itu, itu dia panggil pengikut Jahmiyah Pengikut Jahmiyah Dan sebahagian daripada Mu'tazilah Mereka ini mengatakan Dajjal tidak ada Tak ada Dajjal, karut Dan mereka menolak hadis-hadis Yang menyebut tentang Dajjal Maka mereka ni kata Ibn Kasir, tak ada apa tak ada apa hujah bagi mereka mereka telah keluar daripada kelompok ulama Ahlus Sunnah yang mengisbatkannya sebab apa terkeluar kerana mereka telah menolak hadis yang mutawatir yang sahih yang warid yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Syekh Al-Kattani rahimahullahu taala meninggal pada 1345 hadis-hadis tentang keluarnya masih dajjal Ramai ulama telah menyebut bahawa hadis itu telah diriwayat daripada jalur yang banyak yang sahih daripada beberapa orang sahabat. Wa fi tawdih seorang ulama nama dia Syaukani dia tulis sebuah kitab At-Tawdih fi Tawaturi ma jaa Mahdi al-Muntazar wa Ad-Dajjal wal Masih. Dia tulis dalam kitab ni dia kata apa? Ada 100 hadis. Maka hadis ini dalam sahih dalam Ma'aji wal Masanid dan tawaturnya hadis sejajar ini tak tak payah sampai kepada 100. Jadi bagaimana kalau hadis telah terkumpul yang begitu banyak? Kata orang lain pula, akhbarud dajjal boleh dikumpul dalam beberapa jilid kitab. Waqad afradaha ghairu wahid min al-a'imah, ramai imam-imam yang telah mengumpul hadis-hadis tentang dajjal. Di antara yang ana ada, ada kitabnya hadis yang dikumpul oleh guru kami Syekh Abdul Muhsin Al, Badar Al Hamad bin Hamad Al Badar hafizahullah taala di Marina ada kitab ada besar hadis-hadis tentang dajjal saja gini besar dilik ada kitab Ha timbul soalan tanda soalan Limaza lam لم yuzkarul masih dajjal sarahatan fil Quran ini menarik soalan ini Tanda baik Kenapa Tidak ada satu ayat pun Yang menyebut Dajjal dalam Quran Kenapa Secara direct Mungkin secara orang panggil Secara jauh-jauh itu isyarat ada Tapi nak sebut Dajjal Tak ada ha, Jawapan dia Al-jawab Qala Ibnu Katsir rahimahullahu taala lam yuzkar bi sarih ismihi fil Quran ihtiqaran lahu. Allah Taala tak sebut nama dajal ni dalam Quran secara penuh ihtiqaran lahu kerana nak menghina dajal. Kalau sebut dalam Quran orang duk baca. Tak. Kita tengah majlis apa? ad dalam maya. Tak ayat sebut. Mu sebut di akhir solat esok dalam doa senyap-senyap Allahu a'udzu bika min fitnatil masiih dajjal Dalam Quran dalam Quran tak ada. Sebab apa? Sebab dia mengaku dia Tuhan sedangkan dia tu manusia, bashar. Dan dahlah manusia rupa pula mata sebelah, mata sebiji. Ha, jadi sifat dia tu tak boleh jadi Tuhan lah dengan logik akal apa kata kata eh, Tuhan apa ni tak sempurna ni. Ha. Allah Taala lesa kami selisih. Allah-Allah kita ni tak sama dengan makhluk-makhluk tapi dari segi logik akal pun kita tak kira lah gitu. Maka fakan amru indar rabbi ahqar min yuzkar maka bagi dianya di sisi Allah Taala sangat hina tak payah Tuhan sebut wa asghara wa adhara hina kecil terlalu kerdil untuk disebut-sebut namanya di dalam al-Quran. Tapi Allah serahkan tugas untuk menjelaskan keadaan dajjal ini kepada siapa? Kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam li umamihim an amri. Maka nabi-nabi semua menceritakan dajjal bahaya, dajjal bahaya dan memberi amaran kepada kaum masing-masing tentang fitnah kesesatan yang dibawa oleh dajjal wal khawariq. Ah ingat boleh? Hina-hina Dajjal pun dia ada satu benda yang Allah beri magic ajaib yang ada pada Dajjal. Dia boleh ya. Mu tak percaya aku Tuhan, dia tanya orang ni. Dak. Eh, dia panggil. Ayah mamak ni bangun. Keluar ayah daripada kubur, sengih juga. Ini Tuhan kita dia Ah bengong budak tu. Eh, ayah bangun. Dia boleh panggil ayah kawan itu. Mana tak percaya? Kalau orang tak mantap iman, goyah. Ya? Mudah koyak kita main kita jalan jangan kita jangan gura. Hmm. Maka dia mempunyai khawarij benda magic yang ajaib yang pelik jangan main-main. Faktu -main. fi bi akhbar bi anbiya maka Allah kata cukuplah nabi-nabi dah sebut aku dah wayu kepada nabi supaya sebut tentang dajal maka baginda nabi sallallahu alaihi wasallam juga telah menyebut dajal secara detail maka tak perlulah Allah sendiri sebut dalam kitabnya yang mulia tentang dajal maka diwakilkan isu dajal ini kepada siapa kepada nabi-nabi yang mulia macam kita lah kalau isu-isu hak -isu, -isu karut-karut ni tak payahlah tuan guru sendiri jawab bagi anak murid ah ha, gitulah lebih kurang laisa kami syai tak boleh nak berbanding dengan Allah baik timbul lagi soalan yang kedua Ah, ha, sedap juga soalan ni soalan yang pertama terjawab oleh kerana Tuhan tak sebut dalam Al-Quran. Tapi soalan yang kedua. Faqad zukira Firaun. Dalam Quran Allah sebut Firaun. Firaun juga macam dajal idda'a madda'ahu minal ilahi jati. Firaun juga telah mengaku jadi Tuhan. Ana rabbukumul a'la. Dia juga telah membuat pembohongan, membuat fitnah kepada Nabi Musa. Tapi kenapa Tuhan sebut? Ah, sudah. Macam mana mau jawab? Fal jawabu anna amra fir'aun qadin qada fir'aun ni jahak dia tolu dia bengor dia apa benda tu dah dalam lipatan sejarah dah habis mana fitnah dia berlaku masa tu ya fitnah dia berlawan nabi Musa tak benar-benar juga habis ahli-ahli saya dia masuk Islam belaka apa peliknya tetapi ingat mole semua pembohongan Firaun telah disebut oleh Allah Taala dalam Quran Ha wa amru dajjal sayati. Dajjal belum muncul. Fitnah dia lebih dahsyat daripada Firaun. Firaun ngaku jadi tuhan. Tapi tak boleh nak buat apa kan Nabi Musa? Tapi dajjal jangan main-main. Dia boleh cakap langit turun hujan. Gau turun hujan. Nak makan apa? Durian. Bumi tumbuh pokok. Naiklah durian. Ha, main Firaun tak ada lagi tu. Maka sebab itulah dahsyatnya fitnah Dajjal lebih teruk daripada Firaun. Lebih teruk daripada Firaun. Jadi para jemaah sekalian, Al-Masih Dajjal min alamati saatil kubra. Dajjal ini salah satu daripada tanda-tanda kiamat yang besar. Tanda kiamat tu banyak. Dalam kitab yang anda baca, nama dia Nihayatul Alam sudah diterjemah ke bahasa Malaysia dengan tajuk dia berakhirnya dunia ini. Kitab ni ada jual, dakwah kona ada keluar buku ni. Berakhirnya dunia ini, anda dah baca dalam dalam YouTube ni sudah ada rakaman kita lengkap walaupun suara gambar tak apa macam tapi ada boleh tengok. Tajuk dia berakhirnya dunia ini kita dah baca alamat-alamat yang kecil ada 130 mengikut riwayat hadis ada hadis sahih dan ada yang yang dhaif Pengarang itu kata pada pandangan saya 80 lebih sudah berlaku. Boleh jadi sekarang dah sampai 100. Wallahu alam. Nah, tapi alamat kiamat besar ada 10. Mana dalil? Dalilnya An Huzaib qala Huzaifah bin Asid Al-Ghifari dikata satu hari kami sedang bincang-bincang. buah-buah sama-sama kita an Nabiyyu sallallahu alaihi wa nahnu natazakkar. Nabi jenguk dalam masjid, sahabat duduk berbincang-bincang faqala mata zakarun nabi SAW kata duduk bincang apa tu qalu nazkuru sa'ah kami duduk bincang tentang kiamat ya rasulullah qal kata nabi SAW alaihi wasallam innaha lan taquma hatta tarawna qablaha ashra ayat tidak akan berlaku kiamat sehingga kamu tengok sepuluh tanda ha, tanda ni tuan-tuan kalau keluar hak ni ha, kiamat lagi tuan Nabi sebut Dukhan akan keluar asap Asap tebal asap Dajjal Dua Dabah keluar binatang besar dari perut bumi Ada riwayat kata keluar di Mekah Dekat dengan Bukit Sofa Sekarang ni perasa tak Bukit Sofa dah di sama tu ha, tu nak tunggu Nak tunggu Dabah keluar Tulu Isyamsi Mat Matahari akan terbit di sebelah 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 Maghrib Sebelah apa ni Sebelah Barat dia jatuh sini, dia akan naik balik sini. Keluarnya Nabi Isa bin Maria, turun Nabi Isa dari langit. Nah. Kemudian keluarnya Ya'juj wa Ma'juj. Akan berlaku tiga khusuf, maknanya bumi, tenggelam bumi. Bumi akan tenggelam, mendak. Di timur, di balak, dan di semenanjung tanah haram. Belum berlaku lagi ni, Ini berlaku nak kiamat. Dan yang ke-10, Narun takhruju minal Yaman. Tatrudnas ila mahsyarim. Api keluar dari Yaman, dia halau orang pergi ke Syam, tempat Ardul Mahsyar, kubus itu. Hadis ini rawahu Muslim. Dalam riwayat lain Nabi kata salasun iza kharajat kharajna tiga tanda ni kalau dah muncul la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat bi imani khair. Orang yang tak beriman masa tu, close dia punya pintu taubat sudah tutup. Dia baru nak beriman, tak jadi. Apa dia bila? Bila keluar matahari sebelah barat, munculnya dajjal, keluarnya binatang dabbatul ar, binatang besar dari bumi. Hadal hadis hadis, rawahu muslim. Jadi para jemaah sekalian, di antara buku yang cantik, untuk kita sama-sama baca, ni buku yang saya usahakan, huraian dan terjemahan dia, nama dia, 51 hadis, Sahih kisah gaib dan ajaib daripada Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah narik kita ni. Baca pendek-pendek ya. Kita baca sambil-sambil kita nak tidur mencari keinsafan akan berlaku benda ni, berlaku benda ni benda gaib. Benda gaib ni tak boleh cerita pak pak lebay tak boleh. Tok tok ayah mana pun tak boleh cerita. Benda gaib ni tak ada siapa tahu. Nabi Allah wahyukan dia. Authority Nabi saja. Dia panggil autentiknya duduk pada siapa? pada Nabi SAW kalau ada orang lain mengaku juga tu kita kata sabar je minta maaf dah ambil mana tu tak tahu ha, sudah tutup tutup buku ha, nah, ini kitab ni menarik dan eh, comel kita ni bila akhir di akhir bab dia akan letak kod yang kita ceramah sini tekan kita boleh dengar ceramah boleh tengok buku ha, oh, jadi macam kita duduk talaki di masjid ni lah saya baca cerita ni di sini di masjid kita ni Alhamdulillah Baik para jemaah sekalian, uh, kita ambil sikit lagi sebagai penutup. At-tahziru minal masiihid dajjal amaran Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada bahayanya dajjal. Anzaral anbiya kafatan Semua nabi-nabi yang terdahulu telah memberi amaran kepada umat mereka tentang fitnah dajjal yang cukup bahaya. Maka menjadi kewajipan kita sekarang para ulama, para pendakwah para pencinta ilmu menyampaikan kepada masyarakat tentang bahaya dajjal. Hadis yang pertama, kanal anbiya yuhadziruna umamahum minad dajjal. Semua nabi-nabi telah beri amaran kepada umat dia tentang dajjal. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min nabiyyin illa waqad anzar ummatahu al-a'war al-kazzab tak ada mana-mana Nabi kecuali semuanya memberi amaran peringatan kepada kaum dia Tentang si mata sebelah yang penipu ini Ala innahu a'war Ingat Dajjal mata sebuti Wa inna rabbakum laisa bi'awar Allah bukan macam tu Mata sebuti macam Dajjal tak Wa maktubun bayna'ainai Haa dengar di antara dua mata dajjal tu tertulis kafara mana atas dai dia tu tulis kafara mana kafir kita orang beriman kita nampak cis nate nampak dajjal tapi orang mukmin tak orang orang apa ni orang munafik tak nampak oh hi, bos semua pakai ikut belakang nauzubillah Minad dajjal hadis ini muttafaqun alaih dalam riwayat muslim ta'allamu Nala kamu semua mengetahui annahu la yara ahadum minkum rabbahu hatta yamut. Tak ada siapa pun di kalangan manusia ni boleh tengok Allah di dunia ini, tak boleh. Lepas pada mati, masuk dalam syurga baru boleh tengok. Anaknya kalau dajjal tengah ngaku jadi Tuhan, kita boleh tengok dia. Ha. Ini bohong punya ni. Senang dia punya skill, kita nak nak tolak pembohongan dajjal yang yang penipu itu. Hadis ini rawahul Bukhari wa muslim kata di ibnu hajar innahu a'war wa anna allah laysa bi'awar dajal ni mata sebuti Allah Taala bukan macam tu inna maqtasara ala zalika ma'an an anna adillat al hudud fid dajal zahirah kenapa nabi sebut mata sebiji ya tando-tando tanda dajal banyak lagi ha. sebabnya mudah nampak orang mukmin nampak dajal mata sebiji atas dahi dia celah antara dua mata dia tu tulis kafara kafir tengok tu klik dah lari lari cepat jangan duk pelawang dengan dia tak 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 mampu kalau kita iman tak kuat lari jadi kita tahulah bahawa kalau lah yang makhluk yang tempang yang cacat ini mengaku jadi tuhan sorry lah sorry lah bos awak ini penipu Allah Taala sempurna sifat dia bukan seperti kamu jadi semua orang boleh tengok dajal. Cuma orang mukmin tengok nampak tanda, orang munafik, orang kafir tak nampak. Pakai ikut dajjal belaka. Allahu akbar. Hadis yang kedua, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memberi peringatan kepada umat dia, faqal inni la Inni la Inni la Aku beri amaran kepada kamu hai hey umat, Ma min nabiyin illa wa anzarahu qawmahu La qad anzara nuhun qawmahu Semua nabi-nabi Termasuk nabi Nuh Telah beri peringatan kepada kaumnya Lakin aku lakum fihi qawlan lam yakulhu nabiyun kali qawmi Ada tambahan maklumat daripada aku Nabi dulu tak kata Ta'allamu annahu a'war Ketahuilah bahawa dajah itu mata sebelah Sebelah lagi tertutup Wa anna Allah tabaraka wa ta'ala Laisa bi'awar Allah Ta'ala bukan mata sebelah lagi tu. Hadis ini muttafaqun alaih. Jadi kata Ibnu Hajar, kenapa Nabi detailkan cerita dajjal kepada umat? Nabi dulu sebut gitu ya. ya sebab orang dulu memang tak akan jumpa dajjal. Tapi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam akan bertemu dajjal. Bila? Di akhir zaman. Kita tak tahu. Adakah zaman kita hari ini? Zaman anak, zaman cucu, cucu wallahu alam. Tetapi kita kena belajar tentang Dajjal Kena tahu Kalau tak jumpa bapak Dajjal pun Kita akan jumpa dengan Dajjal jilah Anak cucu cicit cinyak Dajjal Dia duduk menipu orang sekarang ni Banyak Dia panggil scam ha, Scam-scam yang tu Dajjal tu Dajjal kecil ha, Mari duduk menipu orang sini macam-macam Buat mari cerita hadis palsu Buat tuduhan kepada ulama-ulama yang dia tak suka Hati-hati Banyak Dajjal jilah di zaman kita hari ini Yang cukup berbahaya Hadis yang ketiga uh, akhbar Rasul sallallahu alaihi wasallam an an izami fitnatihi. Nabi kata besarnya fitnah dajal. Faqala kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma baina khalqi Adam ila qiyamis saati khalqun akbaru min ad-dajal." Tak ada mana-mana makhluk fitnah dia sangat dahsyat semenjak dijadikan apa ni Adam sampai ke hari kiamat lebih berat daripada dajal lebih besar daripada Dajjal wa fi akbaru akbaru min ad-dajjal isu dia lebih besar daripada dajjal maka kata di para ulama bahawa kata di apa ni al-qadhiyah dikata fitnah dia lebih besar daripada dajjal bukan body dia boleh jadi umat dulu lebih besar body dajjal ni besar mana wallahu alam tapi hak besarnya fitnah dia boleh jadi jisim dia besar juga Besar mana tidak diberi maklum, kita pun tak boleh nak kata apa. Ada ke besar gajah? Ada ke spesies dinosaur? Dia mahu tunggu ngok-ngok jalan. Wallahu alam. Tapi ada kata yusiru ila izamil jism. Hadis ni mengatakan besar dia, tapi besar mana tak tahu. Hadis yang keempat, kanan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita sentiasa minta perlindungan Allah Taala di akhir salat dengan daripada fitnah dajal tuan-tuan ambil kad kuning kita ni jangan lupa di akhir solat kita kena baca auzubillahi minta belindung Allah taala daripada fitnah dajal jangan tak baca hadal hadis muttafaqun alaih yang kelima amaran nabi sallallahu alaihi wasallam pernah nabi kita bila sebut dajal nabi suruh sahabat minta belindung Nabi kata auzubillah min azabillah. Wahai para sahabat minta berlindung kamu dengan Allah daripada azab Allah. A'udzu billahi min azabil qabr. Nak kami tak berlindung Allah daripada azab kubur. A'udzu billahi min fitnatil masiihid dajjal. Minta tak berlindung Allah dengan Allah Taala daripada fitnah dajjal. A'udzu billahi min fitnatil mahya wal mawt. Kita minta berlindung Allah Taala daripada fitnah kehidupan dan kematian. Ini yang dikatakan empat perkara yang kita kita minta perlindungan di akhir salat. Ha tu baca. Kan ambil kad ni hafal belaka. Apa tak apa dia rugi kita hok ajar ni tak rugi dah sebab kita boleh pahala dah. Kan hok ruginya anak murid yang tak mau belajar. Dia baca hok pelik-pelik. Kita duk ajar zikir hok Nabi kita lepas solat, dia baca hok lain. Payah bahasa manusia ni. Ajar hok Nabi ajar tak semangat. Duk bawa hok cerita lama dia tu. Pasal apa? Tapi kalau kata tayang Taya, tu saya Nabi, oh bunyi saya Nabi dah lalu. Kita ajar hok Nabi, hok riwayat sah, tak mau ikut. Ha, jadi masalah kitanya hari ni, masalah persepsi atau rasa kita lebih pandai daripada daripada ulama-ulama yang meriwayatkan hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam rugi tuan-tuan. Lah ni kita tak ada apa. bila mati baru tahu oh ustaz dok ajar hak hak nabi wa ta'ira Tengok pelah pandalah. Jawab sendirilah depan nabi esok bila kita bertemu di akhirat kalau kita layak sampai ke kolam nabi bi ya azza wajalla. Yang keenam Kanal ulama yakmuru nabi tazki bil masih Para ulama telah buat kesimpulan daripada hadis-hadis ini. Ustaz, pendakwah, imam, khatib kena sentiasa memperingatkan masyarakat tentang bahaya Dajjal supaya buat mereka sentiasa buat perlindungan diri daripada fitnah Dajjal Qala Syekh as safari ini rahimahullahu taala mimma yang bagi likulli alim. Sepatutnya bagi setiap orang alim an yasbuta ahadis ad-dajjal kita kena bagi tahu hadis tentang dajjal kepada isteri kita anak-anak kita masyarakat kita lebih-lebih lagi fi zamanina yang banyak fitnah-fitnahnya berlaku dan banyaknya ujian dan telah hilang banyak ajaran-ajaran yang benar daripada agama nabi yang ditinggal oleh nabi sallallahu alaihi wasallam sebab apa sebab itulah kata di para ulama apabila Uh, dilakukan bid'ah ah dalam masyarakat maka hilang sunnah bila mari bid'ah ah, sunnah akan hilang bila sunnah hilang ma'alimut tauhid batu-batu tanda tauhid yang diajar oleh nabi indars akan hilang sikit demi sikit maka menjadi kewajipan kepada kita para jemaah yang belajar sunnah ini ajarlah kepada masyarakat supaya mereka hidup dalam di bawah tahta zilal sunnah di bawah sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam kata-kata ini dalam kitabnya Lawami'ul Anwaril Bahiyyah. Itu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ajar supaya ingat kepada bahaya dajal. Kita tengok juga para sahabat radhiyallahu anhum khaufus sahabah min fitnatil masih dajal. Para sahabat sangat takut kepada fitnah dajal. Dalam hadis tadi hadis apa ni sahabat Nabi tadi mereka kumpul duk bincang tentang kiamat. Tambah hadis sini pula, hadis yang pertama, qala Abu Said Al-Khudri. Abu Said kata, kami gilir-gilir bergilir pergi mengaji dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana hari ni saya belajar. Awak pergi kebun. Esok dia belajar. Sahabat ni mana gilir. Gilir belajar, gilir gik kerja. Kalau gik kerja semua, terlepas dia punya pengajar. Dulu bukan ada live macam ni zaman Nabi Laih dia hanya sahabat yang dengar tu lah Jadi Bila Bila pada malam aku tu Kami, kami tidur dekat dengan Nabi SAW Dekat masjid, tidur di masjid Mungkin Nabi perlu bantuan Ataupun ada benda yang orang nak kacau Nabi Kita ada Ramah lah orang Yang kena giliran duduk di masjid malam tu Fakunan hadas kita duduk bercakap tentang macam-macam isu lah. Nabi pun keluar tengah malam, keluar ke masjid. Nabi kata, "Ma hadhihi najwa?" Dok bisik apa? "Alam anhakum hakum anin najwa?" Aku larang kamu bisik-bisik. Ni dok bisik apa sesuk sini? Qala qulna natubu ila Allah ya Nabi Allah, kami minta ampun dengan Allah kalau kami bersalah. Tapi yang kami dok bisik Rasulullah bukan mengumpat orang, bukan ngeji orang. Inna ma kunna fi zikril masih kami sedang bincang tentang dajjal. Ah, Nabi oh. Bau Nabi tahu sahabat-sahabat sedang bermuzakarah. Bincang tentang ilmu. Tak apalah. Nak dengar ilmu tak apa. Bincang orang jangan. Qal Nabi kata apa? Dengar tuan. Ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaikum min al-masih indi. Nak ke tidak? Aku beritahu kepada kamu apa yang aku lebih takut menimpa kamu daripada dajal. Lebih berat lagi. Qulna bala, nak no, la Rasulullah kenapa tak nak? Qal asy-syirkul khafi. Nauzubillah. Syirik yang tersembunyi. Ha, takut kita dengan hadis ni. An yaqum ar-rajulu ya'malu lima makani rajulin. Kita bangun buat ibadah sebab nak tunjuk pada orang. Ini dipanggil riak. Syirik khafi. Gua nak kuat salat tu, ada orang tengok. Gua kuat zikir tu, ada Maknanya kita buat kerja hak Allah tapi kan orang. Hei, eh, minal khuzlan hadihin rawah Ahmad. Yang pentingnya naknya sahabat-sahabat ni duk bincang tentang dajal. Cuma Nabi bagi taujih ada lagi benda berat. Dajal ni tak sempat kamu ni. Akhir zaman tapi bakria dia masuk pada semua orang. Na'udzubillah, kisah yang kedua an Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu maqala zakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dajjal za taghadatin satu pagi nabi sebut tentang dajjal nabi lepas subuh dia akan cerita fa khaffadha fihi wa ada kalanya nabi sebut hina je dajjal ni jahat dajjal ada kalanya raffa'a ai azama fitnah Al Nabi kata kata fitnah dia bahaya besar sekali fitnah maknanya seimbanglah hatta zananna fi taifatin nakhl seolah-olah kita macam raja tu dah lepak kat tamat tu ya sebelah tu ya nabi cara nabi bercakap khafada wa sama ada menghina ada kata khafadah nabi kita seluruh suara rafa ada kata angkat suara ada ada setengah kata la khafada dengan mana nabi kita hina dajal ada kalanya nabi kita besarkan tajuk fitnah uh, dajal wallahu alam itu disebut oleh para ulama jadi bila nabi cakap macam ni seolah-olah dajal ada sebelah tu ya Uh, baik faqala falamma ruhna ilai arafa zalika fina uh, jadi bila kami pergi dekat nabi kami nak nak balik dah nabi kata nukum apa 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 keadaan kamu qulna Rasulullah, rasulullah zakarta dajjal gada pagi tadi rasulullah sebut tentang dajjal sekali nabi kita sebut berhina dajjal sekali nabi sebut bahaya dajjal ataupun nabi pelahan suara angkat suara sami duk ingat dajjal tu ada sebelah ni ya faqal nah nabi kata ghairud dajjali akhwafani alakhwafni alaikum 'Hak aku lebih takut daripada dajal ke atas kamu ada lagi in yakhruj wa ana fiikum kalau dajal mari sekarang aku ada wa ana fa ana hajiju. aku akan lawan dia mu belakang tunggu wa in yakhruj wa lastu fiikum nah, dengar ni tapi kalau dia keluar dajal keluar aku tak ada dah. aku dah wafat famruun hadid nafsihi setiap orang gunakan hujah keimanan ilmu tentang dajjal yang ada dalam hatimu lawan wallahu khalifati ala kulli muslim Allah taala akan jaga ganti daripada aku ada ni ke atas setiap orang muslim Allah akan jaga mudah-mudahan Allah taala jaga kita Allah taala jaga keluarga kita anak cucu kita orang-orang kita -orang sayang daripada fitnah dajjal ataupun fitnah ad-dajjalah yang sedang berleluasa sekarang kan hadis rawahu muslim Maka para jemaah sekalian tamaklah kita siri pertama hadis tentang dajjal. Insya-Allah kita akan sambung dari siri yang akan datang sifatul masih dajjal beberapa sifat dajjal. kita nak kenal sifat dajjal lagu mana? kita akan tengok dalam siri yang akan datang insya-Allah. dalam bila siri tengok-tengok jadual lah. Ada jadual kosong kita masuk. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin